recuperar ele. Nó chưa có sinh nhất á. Hả? Nó chưa có sinh nhất. Anh chịu à, cái áo thuốc sợ. Mà tôi sẽ áo ta ơi. Anji, Rosmah gila. Ber, boleh nampak boleh ber? Boleh lepas lah. Kau pilih pula. Bek. Amboi, jauh lah. Sini lah. Mi tak kerap. Jauh. Kau ingat Pak G tu. Okay, saya jun. Ada? Mini nama tu. Mari. Halo ya. Blah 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 blah. Tak ada orang kan, kita empat dah. Ada lah. Tak. Cik cik, cik kat tepi. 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 Ada orang lah. Tepi lah. Tepi lah. Tepi lah. Bunuh dia. Tepi, tepi. Dia akan tenang ke tenang. Bodoh dia. Alamak jauh lah border. Lagi dia sao dia. Oh, mengelit tu. Apa kau tahu tu? Hey. Ah, betul. Ini dia lama. Okey. Ada orang ke? Tu tengah tembak tu. Siapa? Ah, siapa tu? Nai, nai, nai. Siapa? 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 Ya kau ambil ya, ambil orang ya. Memang dia power lah. Ada dah dia kasi video juga ni. Aku tengok dia pun macam selegak pun. Aku gila juga. Dia baik, dia buat, dia buat. Dia ni, dia ni. Dia turun daripada ni. Kita laut kan, laut tu lalu makan sikit. Dia boleh buat sikit. Oh, halu. Bola, bola. Bagi cek kereta sah. Follow lah. Kita dua cek kereta. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dah hutan lah tu bangat. Cepatlah. Main-main lagi lah. Dia nak. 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 Sniper.
Eh, kau nak M4 tak? Apa? M4. Jom lah, take it to. Come on. Take it to, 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 bawah tu. Tak sama padi you. Kanan, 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 kanan. Not, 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 not. Okay. Kena boleh. Balik dah tempat, kena balik. Mati lah. Ada orang. Ada orang. Eh, mana tadi, mana tadi, mana tadi. Dalam mana? Oh, orang depan ni. Mana dia? Depan ni, depan dekat rumah 285. Kira-kira dia petang ni. Dia Ada? Oh? Tu ada kereta, depan tu ada kereta. Kita pergi lah. Gerak. Game kereta. Kau? Ada orang gila depan ni? Aku ada motor ni, gerak. Aku ambil kereta lah. Aku ambil aku. Wah, kenapa dia masih nak lari dalam hutan ni? Tak apa, belum. Kau ni motor eh? Babi! Kau dah kompak. Dia leke tan. Ya, dia orang tu. Kamu ke? Kamu ke? Naik kita. Depan aku. Mana? Depan aku. Oh my god. Di BM kau. Kanan. Cuba. Berkiri. Kiri. Ada jauhlah. Apa? Berkiri. Pokok. Tunggu ai. Aduh, jumpa. Tunggu ai. Dulu. Alah, aku dah knock down dia. Ada orang lain pula. Ada orang lain. Tolong. Jauh. Apa? Ha, kau jauh. Kau jauh. Kau nak ambil kereta. Tololah. Ha, hidup lah tu. Mati lah kau dulu. Tak. Aku tu nak duduk dengan dia. Ya. Dorak, member dia pun jauh ke, Kak? Ya. Sihai. Hoi. Hai. Ada kereta lagi. Jatuh. Cepat. Ya, jauh. Ni aku dengan budak ni. Kita lepak jap. Tunggu member kan. Member pun jauh semua. Aku sebelah dia. Kita geng. Sorry lah, tertembak dia. Aku ikut dia. Eh, geng ada dekat tu. South West. Dalam rumah tau. Tak tempat lah, mati lah. Member dia ada lah depan tu. Seberang. Dekat jabatan. Cepat. Alah, jap. Dia tak tempat. Member dia dekat tu. Member dekat jabatan. Dekat aku. Tak tu. Aduh, tengok. Tengok. Dah jatuh. Ambil air. Nice. Member sempat tu. Jangan tu. Dia pergi ke aku. Ada lagi. Jabatan. Aku nak make it. Alamat ada lah. Tu lah, seberang sana betul. Sebelah sini. Ha, jambatan tu. Ha, ada jambatan tu. Tak lah sana, Tan. Tunggu belakang aku naik. Dia mikir lah. Sini. Tak ada. Dia ada mikir tak? Tak.
Asal jatuh lagi? Tak tahu. Ada orang tembak. Nah. Tekai, tekai, tekai. Tekai. Ini hidupkan ni. Hidupkan aku. Nah. Hidupkan aku. Okay. Dekat rumah depan ni aku rasa. Rumah depan biru tu dah bunuh ah. Sampai jambatan. Ha. Aku rasa kat depan jambatan ni. Nah, aku make it lah. Rumah, rumah. Eh, depan ni make it. Tolol. Aduh tembak, aduh tembak. Belaki, belaki, belaki. Ha, depan kau tu, depan kau tu. Ha. Haa, ni macam ni. Dia mati ke? Haa. Belah kiri, belah kiri. Ah, tak, kau yang belah kiri. Belakang, belakang. Ni, ni, ni. Budak ni. Budak ni. Ha? Ni, ni, budak ni. Ada budak ni? Oi. Ni, ni. Depan ai. Jeff, oh you. Ah, mati dah. Mati dah. Jangan, jangan, jaga, jaga. Betul, dekat pokok sana. Haa, dekat pokok sana. Tekan beat, tekan beat, tekan beat, tekan beat, tekan beat. Jadi, make it up. Seremah, seremah, seremah. Jangan bina tak cek. Seremah. Tekan E, tekan, tekan C. Tekan C. Okey lah. Aku dah hiya. Seremah sekejap. Pek. Kau pergi tekan 2 ni. Haa ni. Mana tekan 2 gila? Kau tekan 2 ni. Mustang kan? Oh. Eh, dia pakai apa? Ada blue M. What the? Bagi ada blue M tu dekat ni. Dia naik, dia naik motor, motor, motor. Simpan, simpan. Dia minta kat nampan. Dekat rumah biru, rumah biru, rumah biru ada kat? Tak duduk tak? Lagi. Huh, ada orang yang WM aku tu. WM dekat Jeff, nah. Dalam, dalam. Ada scope tak? Oi, aku ambil damage tu. Ada orang. Nak ambil. Keluar, keluar, keluar. Weh, ada orang tu. Tembak aku. Kau pukul, pukul orang, pukul, kau pukul. Ah, Mia, cik ke tembak lah. Sekejap. Sekejap. Nak atas bukit tu. Mati. Oh, dia down, dia pun, dia pun, dia pun. Atas bukit SW. Tak kena gila. Tak ada, tak ada scope. Ui, banyak lah bro. You ada scope? Yes. Okay, okay. Okay dah, thank you. Okay, dia, ya, ya. Hiki jap. Eh, mana tak ada ambil dah. Welcome tu. Tak. Yeah. Dia mati lah, dia mati lah. Kau mati ke? Kenapa mati tu? Tak buka, tak buka. Dia tembak, dia tembak kat luar. Weh, tuk pintu, tuk pintu sekejap, tuk pintu sekejap. Tuk pintu tu. Ha. Pukai, ada boleh ammo. Pakai rifle. Budak tu mati ke? Orang down. Member dia. Tak makan pokok tu, tak makan pokok. Ambil yang ini. Ha, ah, tu tu. Cepat, cepat. Belakang batu, belakang batu. Halo, apa ni? Kospi, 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 kospi. Tolong ah. Sebelah kanan, belah kanan tadi. Alah dia dah low ah, seorang dah knock down ah. Entan, entan, pergi sama dengan dia. Sama kan ni, kalau kalau. Tak, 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 ai nak nak mati ah. Tu pintu. Eh, sama kan dia. Sebenarnya. Tekan, tekan, tekan.
Nice. Yo, dia tu lah. Ada, ada. Ini bawah ni, bawah ni pun ada. Bird. Oh my god. Masuklah, masuklah. Oh, no. Bawah, bawah, bawah. Dari bawah, dari bawah. Dia datang. Bawah bukit, bawah bukit. Bawah bukit tu. Depan kau tadi, bawah bukit. Haa. Dekat depan tadi, tapi bawah bukit. Belain bawah bukit tu. Haa, dekat depan tu. Haa, tengok. Haa, bukan pokok ke tengok. Haa, pegang batu pun boleh kak. Apek, kau ada make it tak? Tak ada, aku batu lah. Dengan bandage tak ada. Dia pun kot. Dia lari buat member dia. Weh, kau ambil kan? Haa. Oh, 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 depan, depan, depan. Tak tahu, tiba dalam sini. Belah kiri, dia belah kiri, Intan. Belah kiri, kiri lagi, kiri lagi, kiri lagi, Bel. Haa, pergi kiri, haa. Dekat belakang pokok kat depan tu. Haa tu. Belakang pokok tu. Dia tengah prone, dia tengah prone. Ni, sini. Kiri lagi, kiri lagi, kiri lagi. Kanan, haa. Dekat botak. Haa, situ. Haa, tak tak. Sana, kanan. Tu luar circle. Haa, depan ni. Haa. My god. Haa, tu nampak lompat tu. Saya dah ambil damage ya? Tembak bawah sikit, bawah sikit. Di belakang tiang tu lah. Belakang tiang tu. Belakang tiang tu. Kau suka tak boleh apa? Masuk teka lah. Tan, saya menang, Tan. Dia pun lawan circle tu. Dah lah, kita tak ada kit. Masuk ke dalam circle, masuk circle. Kau pergi ke sini, kau balik mandi. Tan, kau tak balik. MMMD. Dah hati, dah hati seorang. Modam, bodoh-bodoh modam. Kan cek belakang kanan. Belakang kanan. Sebab circle. Haa, cek depan ni. Haa, depan ni. Cek depan. Kan ada seorang pakai batu. Duduk kat situ tadi. Tadi kau tak? Atas kepala korang. Atas kepala korang. Duduk dah mati ke? Kau yang belakang lah. Dah mati, dah mati, dah mati. Kau ada. Dia. Dia balik. Eh, benda ni kita. Dia balik. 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 Cik Hang tu tak tahu. Haa, mana. Lodi semua ke sana lah, jauh lah. Dia nak tembak. Mada, mada. Betul, ke belakang kanan kau ni. Dia nak tembak, belakang kanan. Belakang kanan, belakang kanan, belakang kanan. Dah, dah, dah. Mati lah, mati lah. Aku low, aku low, aku low. Ada make it tak? Ada. Dalam, dalam mau. Biar mayat tu, biar mayat tu, biar mayat tu. Dia seorang tadi tau? Dia tinggal seorang tu. Kat tepi ku. Kau pergi arah situ je nanti. Gerak, gerak kat mayat tu. Sebab kau nak... Jaga lah. Tak sini, Tan. Nampak, nampak petanda. Haa, kau kena pergi situ tak? Jim. Ada make it tak? Ada. Ada, ada make it. Ada ya? Bagi kejap. Ambil lah banyak tu, make it. Ambil eh, sekejap. Tapi satu. Kau ada tak? Ada ke motor, ada kereta depan ni. Ya, aku make it lah. Ya, dia nak ambil, dia nak ambil tidur tu. Boleh duduk tu. Tanya duduk tu. Okay. Dah, dah, dah. Dia orang kat bawah ni. Depan korang ni, depan korang ke ni? Depan
Semua tunggu ke pendek, Mak. Tunggu ke pendek. Tunggu belakang. Aku ada scoop. Hai, tak boleh berjoget. Kami prone. Dua-dua ada scoop. Ada orang ke? Ada orang, depan korang ke? Tembak? Ah, nampak tu, nampak tu. Ada tu, tu. Tembak. Tembak, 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 tembak. Pergi ambil loot kat dia, kat bawah bukit, check bawah bukit dulu. Dead. Sorang pergi loot dulu bandage. Dalam bandage dulu, bandage dulu. Lu penting-penting ke tak ada loot ni, dalam sekerah gerak lah. Takde, takde. Sekerah gerak. Ada area lain lagi. Aku ambil tu. Sekerah gerak, sekerah gerak. Gerak. Ada kereta. Ada kereta tak? Kereta belakang ke? Belakang, belakang. Ha. Pas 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 pas. Nak pergi drop ke? Tak, duduk depan ni. Oh bukan, aku nak drop. Drop lah tu. Ya. Boleh, boleh, boleh. Takde, tak ada apa, tak ada apa. Dah mana ni? Mati, mati. Mana lah? Mati. Eh, belah, belah, belah dari tu. Oh, belum, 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 belum. Eh, nanti kena bom, nanti kena bom. Belah, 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 belah. Cepat ada kereta tu. Alah kan? Temu, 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 kau mati ke? Alah, duduk mati. Mana tu? Dekat rumah. Okey. Rumah. Belakang kau orang ke belakang kau? Kan ni. Ha, berhenti sebelah kanan. Berhenti sebelah kanan. Eh, kita nombor 2 dah pula. Last try. Kita nombor 2. Tu, rapet je kill ai. 5.